bye. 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 Bono. Please like. Tak please like. Please like. Bercanda di pinggiran sungai. Itu kan nak makan di situ. Wow. Wow. Kalau nanti malam dia tak larat, kita pergi makan. Fuh, syok aja jalan di tepi Sungai Melaka. Ada boat. Oh, river cruise. Bye-bye. Kopi. Melaka River Cruise. River cruise lagi. Bye bye. Bye bye. Seronok tengok ah. Tu ada lagi. Lagi river cruise. Kita jumpa Datuk nak menangis. Oh, dia pun ambil gambar kita. Oh, sana dah. Oh. Oh, seronok budak-budak tu tengok river cruise. Wih, ni kalau papa jogging pagi besok syok lah. Iyalah. Ha. Mama ni. Sorry ah. Kita jogging dua nak mah. Beribu-ribu langkah. Nanti kita duduk kat kampung Morton pula papa. Kampung Morton. Alah, kampung Morton kan seberang daripada the shore ya. Baik duduk the shore. Oh, ada lampu-lampu atas. Ada. Baunya indah. Ha, baunya ni, indah. Ni anak naik memang tak nak. Bolehlah 22. Oh, river cruise kat belakang, river cruise. River cruise kat belakang. Tengok river cruise. Kita lepak atas jambatan ni je lah.